Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada hari ini kita akan menyambung pelajaran kita tentang dakwah. Topik yang kita akan bincangkan pada hari ini ialah tentang gaya dakwah. Gaya dakwah ada banyak. Terdapat banyak tentang gaya dakwah. Jadi gaya dakwah yang ada di hadapan para penonton sekalian ialah gaya-gaya dakwah yang diambil dan direkodkan dalam penulisan jurnal. Okay, jadi mari sama-sama kita teliti satu persatu secara ringkas untuk kita tahu tentang macam mana kita nak berdakwah dan sesuai dengan mengikut kesesuaian kita dan kesesuaian masa itu. Okay, yang pertama tentang gaya kepimpinan. Gaya kepimpinan ni ialah kita gunakan kuasa kepimpinan kita untuk kita mengajak orang lain dekat dengan agama, dekat dengan agama, dekat untuk patuh kepada perintah Allah SWT dan meninggalkan larangannya. Lepas tu yang kedua, gaya seni dan budaya. Gaya seni dan budaya ni, seni dan budaya ni ada banyak. Ada yang melukis, ada segi lukisan, ada yang segi nyanyian, ada yang dari segi kita kata bahasa. Jadi semua tu boleh dijadikan sebagai platform untuk kita berdakwah. Jadi dengan kita memanfaatkan dakwah kita punya kemahiran ni, mungkin ada yang akan tersentuh dengan kita punya penyampaian dakwah. Jadi platform-platform ni kita gunakan sebaik mungkin untuk kita menyebarkan tentang ajaran Islam yang sebenar. Lepas tu yang ketiga, gaya mengikut prinsip ethos, pathos dan logos. Okey, ethos, pathos dan logos ni dia berkaitan tentang macam mana kita nak mengajak orang, macam mana dia mempengaruhi macam mana kita nak tarik seseorang tu sendiri. Jadi boleh search dekat jurnal, dekat Google, macam mana kita nak tackle ataupun kita nak tarik orang lain untuk dekat dengan kita dengan cara 3 prinsip ni. Okay, yang keempat, gaya menyatakan fakta-fakta yang jelas. Maksudnya gaya menyatakan fakta yang jelas ni kita terus bercakap lah. Maksudnya macam kita terus bagi fakta-fakta ataupun kita terus bincang tentang satu perkara tu dengan berilmiah. Macam ceramah yang kita buat ni, itu gaya menyatakan fakta-fakta yang jelas. Cerita tentang syurga, neraka, tentang ibadah, tentang akidah. Itu ialah gaya menyatakan fakta-fakta yang jelas. Seterusnya gaya bersahabat. Gaya bersahabat ni kita kawan dengan dia, kita rapat dengan dia, dan dalam masa sama sedikit demi sedikit kita ajak dia untuk melakukan kebaikan dan meninggalkan kemungkaran. Okay. Yang terakhir sekali dalam slide ni kita ada gaya digital. Gaya digital ni lah yang kita kata menjadi platform yang sangat mudah untuk kita berdakwah. Bayangkan dengan hanya satu contoh, orang post tentang dakwah, baca surah Al-Kahfi ke apa ke, kita dah tekan repost atau share je. Jadi dekat situ pun bila orang tahu dan orang buat, dia dah dapat pahala. Mudah nak berdakwah sekarang. Jadi kalau gaya digital ni pun ada banyak, ada media sosial, ada influencer, ada konten semua. Jadi memang baguslah untuk kita gunakan gaya digital ni dan gaya-gaya yang lain untuk kita sebarkan luas tentang ajaran Islam ni. Okey, seterusnya tentang slide yang kedua, ada juga gaya dakwah. Jadi gaya dakwah ni ada ni pun daripada sumber ChatGPT. ChatGPT pun ada dia punya sumber juga. Jadi kita tengok satu-satu. Okey, gaya kolaboratif. Macam mana kolaboratif ni? Kolaboratif ni kita buat antara dua institusi, dua organisasi ataupun dua kelab, kita bergabung dan kita buat satu program tentang dakwah. Sama ada kita buat camp ke, ataupun kita buat ceramah, ataupun kita buat sesuatu perkara tentang ajaran Islam, tentang ajaran-ajaran Islam itu sendiri. Gaya kolaboratif ni bagus untuk kita jalinkan hubungan di antara sama-sama lain sambil kita berdakwah. Lepas tu diskusi secara terbuka. Diskusi secara terbuka ni contohnya macam Dr. Zakir Naik buat. Dr. Zakir Naik buat tu memang macam kita berdiskusi, orang tanya kita jawab, orang tanya kita jawab. Jadi dalam masa sama dakwah pun
dia apa, dia pun bergerak dalam proses tersebut. Lepas tu yang ketiga, konten multibahasa. Konten multibahasa ni yang kita kena tahu. Macam konten multibahasa ni, kita gunakan bahasa selain daripada bahasa ibu kita untuk berdakwah. Dengan cara ni kita bukan saja dapat berdakwah dengan orang yang gunakan bahasa dia tu, dan tapi dalam masa sama kita juga berdakwah dengan orang dengan bangsa kita juga. Contoh kan, kita guna bahasa Inggeris. Bila guna bahasa Inggeris, bayangkan satu dunia guna bahasa Inggeris, dan dalam masa sama bangsa kita pun ada guna bahasa Inggeris. Jadi semua orang boleh faham kita punya konten dakwah, semua orang boleh faham tentang ajaran Islam itu sendiri. Konten multibahasa ni bagus untuk boleh pupuk untuk semua anak-anak muda, semua peringkat lah yang boleh menguasai, yang boleh multibahasa ni, kita ajak dia untuk kita buat dakwah. Yang keempat, pendekatan psikologi. Maksudnya macam mana kita gunakan psikologi kita gunakan pemikiran untuk kita berdakwah dengan orang lain. Macam mana nak guna, kita gunakan psikologi, macam mana kita nak tarik dia dekat dengan agama Islam. Okey. InsyaAllah kesimpulannya, gaya dakwah, terdapat banyak gaya dakwah yang kita boleh amalkan dalam kehidupan seharian kita. Jangan kita tinggalkan dalam seharian kita tu kita tak berdakwah. Yang penting kita sehari kita ajak dakwah orang dekat dengan Allah Ta'ala, yakin dengan Allah SWT, yang mana Allah SWT ada kuasa, makhluk tak ada kuasa, insya-Allah. Dan terakhir, dan kata-kata daripada ustaz saya sendiri, yang mana dakwah ni sebenarnya kita bukan kita hanya mengajak, tetapi kita memberitahu. Maksudnya daripada orang tu tahu, orang tu tak tahu, jadi tahu, itu pun dikira dakwah. Okey, insya-Allah kita azam dalam diri kita pada ni, kita dakwah supaya diri kita dan orang lain dekat dengan agama Islam, insya-Allah. Baca Quran setiap hari, tadabbur sampai mati. Assalamualaikum.